Profesor Dr. Ahmad Hidayat Buang, Pengarah Akademik Pengajian Islam, Profesor Dr. Abdul Halim Haji Makdia selaku profesor yang akan menyampaikan syarahan perdana pada pagi ini dan kepada hadirin sekalian. Selamat datang ke syarahan perdana Profesor Dr. Abdul Halim Haji Makdia yang bertajuk Islam dan Demokrasi Pendidikan, Sumbangannya terhadap Pembentukan Masyarakat Hadari di Malaysia. Hadirin yang dihormati, dengan segala hormatnya majlis mempersilakan Profesor Dr. Ahmad Hidayat Buang untuk mempengerusikan syarahan perdana ini dengan memberi ucapan memperkenalkan Profesor Dr. Abdul Halim Haji Makdiah. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Wa bihi nasta'in ala umurul dinya wa din Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'inu. Terima kasih saudara pengacara majlis Yang berbahagia Datuk Seri Panglima Muhammad Anwar Zani Ahli Lembaga Pengarah Universiti Malaya Yang diraihkan Profesor Dr. Abdul Halim Haji Makdiah Pemilatu Syarahan Perdana Pada hari ini Para dekan-dekan Para timbalan-timbalan dekan dan timbalan-timbalan pengarah ketua-ketua jabatan Profesor Para pensyarah Jebutan khas Para pelajar Dan sedang hadirin dan hadirat sekalian Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Saya bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dapat Berkumpul Pada pagi ini Kita semua dapat berkumpul pada pagi ini untuk sama-sama mendengar syarahan perdana dari seorang lagi tokoh yang dilahirkan di Akademi Pengajian Islam Musi Melaya. Terima kasih saya kepada semua pihak yang hadir dalam majlis ini. Pada pemerhatian saya, majlis ini adalah yang keempat diadakan oleh tokoh-tokoh akademik dari Akademi Pengajian Islam menyampaikan syarahan perdana di Universiti Malaya. Yang pertamanya oleh Profesor Datuk Dr. Mahmud Zudi, diikuti oleh Profesor Dr. Abdullah Alwi dan Profesor Dr. Abdul Aziz Mazin. Kesemuanya telah menyampaikan syarahan perdana masing-masing dan insya-Allah pada hari ini, hari kali yang ke, uh, tokoh yang keempat kita daripada Akademi akan menyampaikan syarahan perdana pada pagi ini. Dan saya harap saya berharap bahawasanya selepas ini ada lagi tokoh-tokoh dan profesor-profesor di Akademi Punya Islam yang akan menyampaikan syarahan perdana seumpama ini. Datuk Seri Panglima, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, syarahan perdana ini adalah untuk ada satu penghormatan akademik kepada kaki tangan yang dilantik sebagai profesor. Ia merupakan satu pengiktirafan dalam bidang kepakaran kaki tangan yang berkenaan yang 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 kenaan. Lazimnya syarahan perdana ini akan dipengusikan oleh uh, yang berbahagia Datuk Naim Chancellor ataupun timbalan-timbalan uh, Naim Chancellor. Namun kerana urusan lain yang tak dapat dielakkan, maka dekan atau pengarah kadang-kadang diminta untuk mempengusikan majlis yang begitu bermakna ini. Memenangkan jarak umur dan pengalaman yang jauh antara saya secara pribadi dengan pemidato ataupun pesarah maka saya beranggapan peluang ini merupakan satu penghormatan bagi diri saya secara pribadi tokoh yang akan di yang akan menyampaikan syarahan pada pagi ini merupakan ahli akademik awal yang sama-sama terlibat dalam penubuhan akademi Islam pada tahun 82 81. Dan juga kemudiannya terlibat dalam penubuhan atau pergabungan di antara Akademi Islam dan juga Jabatan Pengenai Islam yang menubuhkan akhirnya Akademi Pengenai Islam pada tahun 1996. Profesor Dr. Abdul Halim Haji Makdiah atau yang lebih mesra dipanggil oleh rakan dan juga pelajar dan juga kaki tangannya ini sebagai Pak Halim sahaja mendapat pendidikan awal di IAIN Institut Agama Islam Negeri Sunan Kali Jaga Yogyakarta, Indonesia Pada tahun 1972 Dengan mendapat BA Honours Kemudian Melanjutkan pelajaran di institusi yang sama Di peringkat Magister ataupun Master Di Indonesia disebut Magister Di Indonesia disebut Master Ataupun Sajana tahun 1974. Dan juga terusnya melanjutkan pelajaran di peringkat PhD di institusi yang sama dalam bidang fasafah pendidikan Islam dan mendapat doktor fasafah pada IAIN Sunan Kalijaga, Yogyakarta Jakarta pada tahun 1986. Semasa dalam pengajian beliau telah mendapat atau menerima berbagai anugerah, antaranya Gold Medal oleh Departemen Agama Indonesia dan juga sarjana teladan exemplar graduate juga daripada uh, Departemen Agama Indonesia pada tahun uh, 1974 uh, Profesor Dr. Abdul Halim atau Pak Halim merupakan antara staf Akademi Islam ataupun Akademi Pengajian Islam yang terawal uh, memperoleh PhD itu pada tahun 1986. Bidang kepakaran beliau adalah dalam bidang tamadun Islam dengan pengkhususan kepada falsafah pendidikan Islam di mana tajuk PHD beliau adalah dalam bidang bidang falsafah pendidikan Islam tinggi Islam di Malaysia. Beliau telah menghasilkan banyak penibitan iaitu sebanyak 15 buah buku seperti yang senarai dalam CV yang diberikan kepada saya dan juga menerbitkan berpuluh-puluh artikel dalam bidang kepakaran beliau. Beliau juga menjadi penasihat kepada pelbagai pihak di dalam dan di luar negara terutama di Indonesia dan pernah memegang pelbagai jawatan pentadbiran di Mesir Melaya. Antaranya pernah memegang jawatan sebagai dekan Fakulti Sudin pada tahun 1992 sehingga 1993 pernah juga memegang jawatan sebagai ketua Akademi Islam daripada tahun 19 daripada tahun 1993 sehingga 1965 Begitulah uh, sekian sebanyak atau belakang Profesor Abdul Halim dan saya tak syak lagi lah beliau merupakan tokoh yang banyak pengalaman dan banyak sumbangan dalam dunia akademik dalam bidang falsafah pendidikan Islam tajuk yang akan di yang akan disyarahkan oleh kita oleh profesor pada hari ini adalah Islam dan demokrasi pendidikan sumbangannya terhadap pembentukan masyarakat hadari di Malaysia. Di tajuk ini mungkinlah ada sedikit sebanyak kaitannya dengan suasana kita pada ketika ini. Mungkin ada relevannya yang sama-sama kita dapat manfaat. Dan saya tanpa membuang masa lagi Menyebut uh, Prof. Halim Untuk menyampaikan Ucapan syarahan perdananya Sekian Wabilahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين yang dihormati Saudara Profesor Dr. Ahmad Hidayat Buang Pengarah Akademi Islam Akademi Pengajian Islam Universiti Melaya yang uh, bertindak sebagai pengurusi pada hari ini Yang amat berbahagia Datuk Seri Panglima Muhammad Anwar Zaini Ahli Lembaga Pengarah Universiti Melaya Terima kasih kerana memberi penghormatan kepada kami Para timbalan pengarah Akademi Pengajian Islam Universitas Unsyiah, para profesor Universitas Unsyiah dan ada juga yang datang dari luar Universitas Unsyiah. Para jemputan dan para hadirin yang dihormati sekalian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an yang berbunyi Yerfahillahul Ladin Amanu Min Kum, Wal Ladin Awtul Ilm Dajat. Allah Subhanahu Wa Taala pasti, pasti Yerfahillah itu. Tajamahnya adalah pasti, mengangkat orang-orang yang beriman dan mempunyai ilmu dari kalangan kamu dengan banyak derajat. penyair yang amat terkenal Ahmad Syauqi mengatakan wa ilal ma'arifu ashraqat fi ummatin nalat amaniha bighairi apabila ilmu pengetahuan itu menyerlah dan maju pada suatu bangsa bangsa itu akan memperolehi dan mencapai cita-citanya kisah tanpa tertunda-tunda. Alhamdulillah. Syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini saya diberikan kesempatan untuk menyampaikan syarahan perdana saya yang di dalam bidang yang merupakan favorite kepada uh, minat dan cita-cita saya. Sarahan ini akan uh, meliputi beberapa tajuk. Yang pertama Islam sebagai rahmatan lil alamin. Yang kedua Islam dan pendidikan. Yang ketiga demokrasi pendidikan yang keempat demokrasi pendidikan di dalam pembentukan masyarakat hadari yang kelima Islam hadari dan pendidikan yang keenam nacijah-nacijah yang diperolehi dari demokrasi pendidikan untuk bangsa pertama-tama Marilah kita mengindap, mengimbas kembali Bahawa kedatangan Islam itu adalah merupakan rahmatan lil alamin. Dalam keadaan masyarakat yang runtuh dan kacau bilau Dalam kegoncangan keyakinan dan akidah manusia Serta meluasnya penyembahan terhadap patung-patung dan berhala Dalam keadaan masyarakat dipenuhi kebejatan dan keruntuhan moral hak-hak asasi manusia dipijak-pijak tanpa adanya perlindungan maka manusia seluruhnya pada waktu itu sungguh-sungguh memerlukan kepada pembangunan dalam lapangan keagamaan kenegaraan kemasyarakatan dan seluruh aspek kehidupan manusia Sebagaimana dinaklumi bahawa bagi setiap perjuangan dalam menegakkan suatu cita-cita itu adalah memerlukan kepada pelopor sebagai penggerak. Dengan demikian jugalah halnya dunia pada waktu itu memerlukan kepada seorang rasul dari kalangan manusia sendiri untuk memperbaiki keadaan masyarakat yang runtuh dan bobrok itu. Allah Subhanahu wa taala mengutus seorang hambanya yang bernama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam untuk memikul tanggungjawab dan tugas yang maha besar itu. Beliau adalah keturunan bangsawan Quraisy iaitu suatu kabilah yang disegani dan dihormati oleh kabilah-kabilah Arab yang lain. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada tanggal 12 20 April tahun 571 Masehi. Nabi Muhammad sejak kecil lagi mempunyai sifat-sifat yang terpuji sehingga beliau diberi gelaran Al-Amin yaitu ialah yaitu orang yang beramanah. Beliau tidak pernah melakukan hal-hal yang tercela seperti meminum minuman keras yang memabukkan ha? tua dan sebagainya maupun berjudi dan menyembah patung-patung dan berhala sebagaimana lazimnya orang-orang pada waktu itu. Beliau sering sekali bersemadi, melakukan ibadah di Gua Hira, suatu tempat yang berada di luar kota Makkah. Pada suatu hari, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang bersemadi di Gua Hira, tiba-tiba datanglah malaikat Jibril menyampaikan kepada beliau wahyu pertama yang berbunyi, "Iqra. Iqra bismirabbikal ladzi khalaq." خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم yang bermaksud bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan dia menciptakan manusia dari segumpal darah bacalah dan Tuhanmu lah yang paling pemurah yang mengajar manusia dengan perantaraan kolam atau Sejak itu Sejak itu beberapa hari lamanya Wahyu itu Terputus datangnya Kemudian turunlah wahyu kedua Yang mengangkat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sebagai Rasul Ayatnya berbunyi Ya al-yuhal muddathir Qum fa'angzir Warabbaka fakabbir Watiabaka fatahhir Warrujza fahjur Wala tamnung tastakfir Walirabbika fasbir Yang bermaksud Hai orang yang berselimut bangunlah lalu berikan peringatan dan Tuhanmu hendaklah kamu agungkan dan pakaianmu hendaklah kamu bersihkan dan perbuatan dosa hendaklah kamu tinggalkan dan janganlah kamu memberi dengan maksud memperoleh balasan yang lebih banyak dan untuk memenuhi uh, perintah Tuhanmu hendaklah kamu bersabar Mulai dari saat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menyampaikan ajaran-ajaran agama kepada umat manusia mula-mula secara sembunyi-sembunyi dan kemudiannya secara terang-terangan. Salah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah agama Islam. Arti Islam pada bahasa ialah alin qiyadu li amril amri wa nahyi bil yang berarti patuh kepada perintah si yang memerintah tanpa penentangan. Boleh juga diartikan dengan assalam yang berarti selamat sejahtera dan sentosa. Perkataan Islam adalah masdar dari asal perkataan yang menjadi fa'il madi. Dia menjadi aslama yang artinya dalam bahasa kita adalah menyerah diri pokok asal sekali ialah salima yang berarti selamat sejahtera. Islam berarti juga menyerah damai dan menyerah damai dan bersih dari segala sesuatu. Menurut etimologi, Islam berasal dari bahasa Arab terambil dari asal kata salima yang berarti selamat sentosa dan asal kata itu dibentuk kata aslama yang artinya memeliharakan dalam keadaan selamat sentosa dan berarti juga menyerahkan diri tunduk patuh dan taat kata aslama itulah menjadi kata Islam mengandungi segala erti yang terkandung dalam erti pokoknya sebab itu orang yang melakukan aslamah atau masuk Islam dinamakan muslim berarti orang itu telah menyatakan dirinya taat menyerahkan diri dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan aslama selanjutnya orang itu akan terjamin kesejahteraan keselamatan baginya dunia dan akhirat sesuai dengan hakikat Islam yang merupakan agama yang menjamin kebahagiaan manusia di dunia dan akhirat bagi pemeluk-pemeluknya maka Islam di samping di dalamnya terdapat ajaran-ajaran tentang bagaimana cara-cara perhubungan antara manusia sesama manusia ia juga mengandungi prinsip-prinsip yang mengatur seluruh aspek kehidupan manusia Said Qutb mengatakan tentang hal ini fa'amal islam fahuwa nizamun kauniyyun kamil fihi al-aqidah wa fihi tashri a. ففيه النظام الاجتماعي والاقتصادي yang bermaksud adapun Islam adalah merupakan suatu sistem yang sempurna yang di dalamnya terdapat soal-soal akidah perundang-undangan di dalamnya juga terdapat sistem kemasyarakatan dan perekonomian Dr. Haji Muhammad Rashidi, Profesor Dr. Haji Muhammad Rashidi rahimahullahu taala mengatakan bahawa dalam garis besarnya Islam adalah agama ibadah dan muamalah, akidah dan syariah, spiritual dan material, ekonomi dan nilai peradaban yang tinggi dan agama dunia dan akhirat. Dari pendapat para pakar yang diakui oleh dunia antarabangsa itu maka dapatlah dibuat kesimpulan bahawa Islam adalah berbeza dengan agama-agama lain. Kalau agama Yahudi lebih menitikberatkan kepada soal-soal keduniaan, sedang agama Nasrani pula hanya mengajarkan soal-soal rohaniah melulu. Sebagaimana telah disebutkan tadi. Maka Islam adalah berdiri di tengah-tengah antara keduanya. Dalam ajaran-ajaran Islam terkandung soal-soal dunia dan akhirat. Malah Islam mengajarkan supaya umatnya berada dalam keseimbangan antara keduanya, yakni di antara dunia dan akhirat. Hal ini juga diakui oleh orang-orang barat yang kenamaan. Di antaranya ialah Edward Gibbon seorang ahli sejarah Inggris yang terkenal. Beliau mengatakan bahawa Al-Quran itu adalah satu perlembagaan yang terkandung di dalamnya asas-asas keagamaan, hukum dan perundang-undangan serta kemasyarakatan yang bergantung kepadanya kehidupan manusia dan persoalan-persoalan mereka. Ini adalah disebabkan oleh risalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah merupakan rahmatan lil alamin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma arsalnata illa rahmatan lil alamin" dan tiadalah kami utuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi alam semesta. Sebagai akibat dari sifatnya yang menjadi rahmatan lil alamin itu, maka Islam atau risalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bersifat universal dan komplek Islam sangat mementingkan pendidikan. Hal ini dapat dilihat dari beberapa segi, yaitu segi kedudukan ilmu pengetahuan dalam ajaran Islam dan segi akal dalam ajaran Islam. Islam adalah memandang tinggi kepada ilmu pengetahuan kerana dengan ilmu pengetahuan sesuatu bangsa atau umat akan menjadi maju. Ilmu pengetahuan adalah merupakan suatu alat yang penting bagi mencapai kemajuan dan kebahagiaan baik rohaniah maupun jasmaniah. Hal ini dapat disaksikan bagaimana negara-negara dunia barat dapat menciptakan alat-alat modern bagi keperluan hidup manusia. Semuanya adalah berkat kemajuan mereka dalam sains dan teknologi. Oleh kerana Islam merupakan agama yang sempurna Maka ia meletakkan ilmu pengetahuan kepada sudut tempat yang tinggi Hal ini dapat dibuktikan dengan kenyataan bahawa ayat Al-Quran yang pertama kali diturunkan kepada Rasulullah SAW ialah ayat yang memerintahkan kepada Nabi Muhammad SAW supaya membaca. Ini adalah berarti supaya mempelajari ilmu pengetahuan. Karena ilmu pengetahuan akan uh, diperoleh hanya melalui pembelajaran. Ada beberapa ayat Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang pentingnya kedudukan ilmu pengetahuan itu. Antaranya ialah ayat yang saya bacakan dalam moto syarahan ini: "Yarfaillahul ladzina amanu wal ladzina utul ilma darajat yang berarti dan Allah pasti meninggikan orang-orang yang beriman Di antara kamu Dan orang-orang yang dikeruniakan ilmu pengetahuan beberapa derajat Qul hal yastawillazina ya'lamun Wallazina la ya'lamun Katakanlah wahai Muhammad Adakah sama orang yang mengetahui Orang yang berilmu Dengan, dengan orang yang tidak berilmu Wa qur <kul> rabbi zidni Dan katakanlah ya Tuhanku tambahlah kepadaku ilmu pengetahuan. Selanjutnya, banyak hadis-hadis yang berhubungan dengan ilmu pengetahuan antara lain. Talabul Tol ilmi faridatun ala kulli muslim. Rawahul bayhaqi. Mempelajari ilmu pengetahuan itu wajib di atas setiap orang muslim, laki-laki dan perempuan. Utlubul ilma walau bisin. Belajarlah ilmu walaupun sampai ke negeri China. Rawahul bayhaqi. Al-ulama'u warasatul anbiya Para ulama itu adalah pewaris segala uh, nabi Rawahul Bukhari Dari beberapa ayat Al-Quran dan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu Dapatlah menjadi dalil kepada kita Bagaimana tingginya kedudukan ilmu pengetahuan Dan orang-orang yang berkecimpung ke dalamnya dalam pandangan Islam Adapun tentang akal Islam sangat menghargainya dalam Al-Quran banyak sekali ayat-ayat yang memerintahkan manusia supaya menggunakan akal. Ayat-ayat itu antara lain ialah ayat dalam surah Al-A'raf. Walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yaqawuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul yang bermaksud dan sesungguhnya kami jadikan untuk isi neraka jahanam itu kebanyakan jin dan manusia. Mereka mempunyai hati tetapi tidak menggunakannya untuk memahami ayat-ayat Allah dan mereka mempunyai mata tetapi tidak mempergunakannya untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah dan mereka mempunyai telinga tetapi tidak dipergunakannya untuk mendengar ayat-ayat Allah mereka itu adalah seumpama binatang ternakan bahkan lebih sesat lagi mereka itu adalah orang-orang yang lalai wasakhkhara lakum wasakhkhara lakum ma fil ardh wa ma fil wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil jami'an Inna fi zalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Dan dia yakni Tuhan menundukkan untukmu apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi semuanya sebagai suatu rahmat daripadanya sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah Allah berfirman lagi afala yaqilun apakah mereka tidak memikirkan kadzalika nufassilul ayati liqaumi yaqilun demikianlah kami jelaskan ayat-ayat bagi kaum yang berfikir dengan keterangan-keterangan itu jelaslah kepada kita bahawa kedudukan ilmu dalam Islam itu adalah amat tinggi dari, suku, dari sudut pengajarannya kerana dengan ilmu pengetahuan dan penggunaan akal fikiran di dalam menterjemahkan ayat-ayat kauniyat itu akan memberikan kebahagiaan dan keselesaan hidup kepada manusia dunia dan akhirat. Dalam bidang pendidikan, Islam mempunyai saham yang sangat besar. Ini dapat dibuktikan sekurang-kurangnya oleh dua faktor iaitu Islam telah menempah suatu sejarah yang gemilang dalam peradaban manusia. Yang kedua dari kalangan umat Islam banyak lahir tokoh-tokoh dalam bidang pendidikan dan ilmu pengetahuan termasuk ilmu pengetahuan sains dan teknologi. Berhubung dengan faktor yang pertama iaitu peranan Islam dalam peradaban manusia ini dapat dilihat pada masa-masa keemasan dalam sejarah Islam dan perkembangan ilmu pengetahuan. Pada masa keemasan ini, pusat peradaban Islam adalah kota Baghdad di timur sebagai pusat pemerintahan bagi Daulah Abbasiyah dan kota Cordova di barat sebagai pusat pemerintahan bagi sisa-sisa Daulah Bani Umayyah yang dipimpin oleh Abdul Rahman yang ketiga pada masa Daulah Abbasiyah, pusat peradaban Islam adalah Kota Baghdad yang terletak di wilayah Al-Iraq. Dan kota dari kota inilah memancar sinar kemajuan Islam dalam peradabannya. Dari kota inilah memancar sinar-sinar kemajuan Islam yang mencapai puncak keemasannya ataupun Golden Prime semenjak Khalifah Al-Mansur sampai ke masa Harun Ar-Rasyid sampai kepada masa Harun Ar-Rasyid Al-Ma'mun Al-Mu'tasim dan Al-Wati Daulah Abbasiyah mulai mengalami masa kemundurannya sampai ke masa khalifah terakhir Al-Muqtasim Billah. Pada masa yang bersamaan dengan kebangkitan peradaban Islam di sebelah timur, yakni Daulah Abbasiyah itu, maka di sebelah barat, yaitu Spanyol, dengan ibu kotanya Cordova, di bawah pemerintahan keturunan Bani Umayyah, juga menunjukkan kemajuan-kemajuan yang sama. Seperti diketahui bahawa daulah Bani Umayyah yang berpusat di Damsyik telah digulingkan oleh Abu Muslim Al-Kharasani dengan mendapat bantuan dari Bani Hashim dan orang-orang Islam yang bukan dari keturunan Arab. Sebagai akibat dari revolusi ini, banyaklah orang-orang dari kalangan Bani Umayyah itu dibunuh oleh orang-orang Abbasiyah. Hanya sedikit yang dapat lolos dari pengejaran itu. Di antaranya adalah seorang pemuda yang bernama Abdul Rahman. Dialah yang mendirikan khilafah Bani Umayyah di sebelah barat, yaitu di Spanyol. Sebagai lanjutan dari daulah Bani Umayyah yang digulingkan di sebelah timur, yaitu